Sabah, negeri di bawah bayu, negeri paling cantik di Malaysia. Bagi kami, keindahan dan keseronokan saat bercuti di Sabah melebihi daripada tempat-tempat lain yang telah kami lawati. So fireworks at Disney at midnight, you kissed me and I think that I'm still in love. Sabah adalah percutian pertama kami selepas PKP COVID-19. Masa ni, orang ramai masih pakai face mask dan masih takut dengan pandemik COVID-19. Kami tinggalkan kereta di rumah abang ipar di Bayan Lepas dan minta tolong dia hantarkan ke airport. Flight kami ke Kota Kinabalu awal pagi lagi daripada Penang Airport. Saya dan kakak Hana excited nak bercuti. Yalah, hampir 2 tahun kami duduk rumah je. Flight Penang ke KK ambil masa 2 jam 50 minit. Kami selamat sampai KK dalam jam 9.10 pagi. Tak lama pun tunggu di airport. Kami terus naik kereta yang abah sewa untuk ke hotel. Untuk malam pertama, kami book The Jesselton Hotel yang berada di tengah bandar KK. Masa ni, kami dapat harga RM200 per malam. Interior lobi dia agak cantik, nampak mewah. Petang tu, saya ajak suami pusing-pusing dalam UMS. Dah lebih 10 tahun dah tak tengok UMS lepas konvo dulu. Kami tiada perancangan malam tu. Kami masuk Suria Sabah untuk cari tempat dinner yang simple sahaja. Pada hari kedua ni, dalam sekitar 9 pagi, kami terus check out Jesselton Hotel dulu sebelum jalan kaki cari kedai breakfast sekitar dia. Kalau semua perasan, nama Jesselton selalu kita jumpa sekitar KK kan? Sebenarnya, Jesselton adalah nama asal bandar Kota Kinabalu yang diberi nama oleh Inggeris sempena nama Sir Charles James Jessel, pembesar syarikat Borneo Utara British semasa zaman kolonial. Pada tahun 1967, nama Jesselton ditukar ke Kota Kinabalu sempena nama Gunung Kinabalu. Sekarang ni dah lebih 520,000 penduduk tinggal di Kota Kinabalu, iaitu 13% daripada 3.9 juta jumlah penduduk Sabah. Kami breakfast di restoran Nur Asmah dalam 100 meter sahaja daripada hotel. Okeylah, banyak juga pilihan makan pagi dekat sini. Lepas breakfast, kami terus bertolak ke Kundasang. Jalan sekitar bandar Kota Kinabalu agak tenang dan cantik pemandangan dia. Tapi kondisi jalan sangat teruk bila kita dah masuk ke kawasan pedalaman. Kita boleh fahamlah kenapa kenderaan 4x4 menjadi pilihan penduduk Sabah. Mungkin disebabkan kondisi jalan, kerajaan rendahkan harga road tax 4x4 untuk Sabah dan Sarawak. Dalam perjalanan tu, kami singgah dulu di Melangkap. Di sini banyak campsite disediakan oleh orang lokal. Saya rasa sungai dia yang menjadi tarikan orang ke sini. Kami layan keindahan sini dalam 30 minit macam tu sebelum sambung perjalanan ke Kundasang. Sepanjang perjalanan ke Kundasang, banyak orang lokal sediakan R&R secara bersendirian. Jadi, abah pun berminat nak rakam pemandangan di sini. Quintin Enterprise di Kampung Kaung Lapai. Pemandangan
RNR ni menghadap Gunung Nongkok atau dipanggil juga Anak Kinabalu. Sejam lepas tu, kami pun sampai di Ayana Holiday Resort Kundasang. Kami sewa sini harga RM162 untuk satu malam. Lokasi dia berada sebelum Pekan Kundasang. Jadi, suasana dia sedikit tenang kerana jauh dengan homestay-homestay lain. Bilik cantik dan berbaloi. Cumanya, kena tahanlah sikit lenguh kaki. Homestay ni duduk di lereng bukit. Jadi, kena prepare lah sikit stamina tu kan. Lepas letak beg di bilik, kami terus ke Pekan Kundasang untuk makan. Cuaca sini sejuk ala-ala Cameron Highland. Jadi, banyak pokok bunga dan sayur yang subur dijual di pekan tu. Kami singgah makan di sini. Ada jual nasi campur dan juga menu-menu khas orang Sabah. Harga makanan di Kundasang ni sedikit mahal berbanding di KK. Mungkin sebab tempat pelancong dan juga kos logistik. Kebanyakan kedai tutup awal di sini, jadi dekat maghrib tu Abah ajak balik dan rehat di bilik saja. Pagi hari ketiga, cuaca sejuk dan berkabus di sini. Kami bernasib baik juga boleh nampak puncak Gunung Kinabalu pagi tu. Kundasang ni berada dalam daerah Ranau dan majoriti penduduknya daripada kaum dusun. Kegiatan ekonomi Kundasang adalah pertanian dan juga pelancongan. Untuk makan pagi, kami breakfast simple di Lily Cottage and Kitchen, berada di sebelah Ayana sahaja. Lepas breakfast, kami terus check out Ayana dan kami plan melawat Desa Dairy Farm dulu. Desa Dairy Farm ni adalah milik Desa Group of Companies, iaitu syarikat milik penuh kerajaan negeri Sabah. Boleh tahan ramai orang di Desa Dairy Farm ni sebab ianya memang tempat wajib untuk dikunjungi kalau datang ke Kundasang. Banyak aktiviti di sini sesuai untuk kanak-kanak. Saya dan kakak sempat juga bagi makan dekat anak lembu. Tetapi anak lembu ni kenyang sangat dah. Semua pengunjung nak suap makan dekat dia. Dekat sini ada juga dijual makanan dan minuman berasaskan susu. Kesian ibu sebab kena beratur lama beli aiskrim. Untuk saya dan adik, pengunjung ramai sangat. Dari Desa Dairy Farm, kami terus pergi ke Pekan Ranau dan singgah di Bonbon, Kampung Marakau. Niatnya nak bagi Hana dan Hani rasa fish spa. Tapi nasib tak baik kerana ikan sedang merehatlah. Dari situ, kami ke Ladang Teh Sabah, juga di Ranau. Pemandangan ladang teh sini tak berapa cantik berbanding ladang teh barat atau Boh di Cameron Highland. Waktu kami sampai tu pun dah tengah hari, jadi cuaca di sini pun agak panas. Kafe dia pun full, memang kemuncak dengan pengunjung datang masa ni. Tapi sempat juga kami bergambar dan bervideo di sini. Dari Ranau, kami bertolak ke Karamunai, Kota Kinabalu. Lebihan 2 malam ni, kami plan nak rehat dan santai je di resort sini. Resort ni agak mewah dan berbaloi dengan harganya. Sebab kami dah cek sebelum book, macam-macam aktiviti yang boleh dibuat di resort ni. Ada
Ada padang golf, swimming pool, spa, ATV, berbasikal di resort, aktiviti sukan air dan juga ada sunset cruise. Friends will come, friends will go. They all seem to change while I'm still the same. 'Cause I just can't let go. Bilik yang kami dapat ni agak luas dan selesa. Katil king tu muat untuk kami 4 beranak. Bilik ni pun ada balkoni, jadi dapat layan view pantai dan laut. Harga kami dapat RM338 semalam termasuk dengan breakfast. Petang tu, kami jalan-jalan sekitar resort dan pantai. Agak teduh juga dengan pokok-pokok merimbun. Pantai Karangbunai ini sangat landai, sesuai sangat untuk anak-anak main pasir dan mandi manda. Malam tu, kami dinner di restoran seafood terapung Kampung Nelayan. Saya beria ajak suami ke Kampung Nelayan ni sebab semasa belajar UMS dulu tak sempat pun makan di sini. Restoran ni besar, banyak meja disediakan. Ada menu hidangan ala carte dan ada menu steamboat buffet. Masakannya ala Chinese food. Jadi, kami try lah order lobster butter di dekat sini. Walaupun harga agak premium, agak berbaloi jugalah dengan saiz ikan dan lobster yang kami makan. Pagi keempat, kami breakfast di hotel kerana dah termasuk dalam package bilik. Banyak juga pilihan makanan diberi dan rasa pun okey juga. TV shows are capturing. I know must get it right. Hotel ni bagus juga. Kita diberi kemudahan untuk makan dan minum di sebelah pool. Bolehlah Hani makan yogurt sambil mandi kolam pagi tu. Hari ni husband dah cakap nak lepak buat aktiviti di hotel sahaja. Jadi petang tu husband pun sewa 1 ATV untuk ronda sekitar resort ni. Ada pekerja dia ajar cara bawa dulu dan bagi kita mahir sebelum masuk ke laluan off-road yang disediakan. Saya dan adik Hani dapat rasa naik ATV. Biasanya naik motor ronda taman je. Where did it go? The feeling of thirst, desire to be. Saya pun nak jugalah. Jadi sempat juga merasa bonceng dengan suami guna laluan off-road. Lepas tu, kami layankan Hana dan Hani main pantai pula. Beruntung jadi orang Sabah kan? Dapat keindahan alam semula jadi macam ni. Biasanya pantai secantik ni boleh dapat di pulau-pulau sahaja kalau di Semenanjung, Malaysia. Malam terakhir ni, kami makan seafood lagi di food court Anjung Senja. Food court ni berada di area Jalan Tun Fuad Stephen. Sepanjang jalan ni ada KK Central Market, Todak Waterfront dan KK Waterfront. Kawasan ni memang jadi tumpuan pelancong kalau ke KK. Kami cuba masakan Sabah dekat sini, termasuklah makanan tradisinya Amboyat. Bila bangun pagi terakhir ni, saya rasa sedih nak tinggalkan hotel ni. Sepanjang laluan bilik kami ke cafe breakfast,
Landscape dan view hotel ni memang cantik. Kami breakfast dulu pagi tu sebelum saya dan adik repeat mandi kolam. Hotel ni ada sediakan basikal sewa. Jadi suami pun sempat berbasikal di kawasan resort. But it's so hard to move on. You haven't changed. Cukup healing dah untuk saya, walaupun sekadar tengok anak-anak enjoy mandi pool. I'd give you the world like I promised I would. Even though you wouldn't do the same. Lepas check out dari Lexus Resort ni, husband terus drive ke airport sebab dah janji dengan owner. Owner kereta akan pick up kereta di airport sahaja. Terasa sedih bila anak-anak minta nak extend percutian Sabah ni. Jujurnya, ibu dan abah sendiri pun tak puas lagi bercuti di Sabah. Negeri yang cantik dengan nature, ditambah pula dengan orangnya yang ramah, baik dan cantik semuanya. Oh ya, sumandak di sini cantik-cantik tau. Terima kasih menonton. Supportlah kami dengan like dan subscribe. Inside.